Yo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Apa khabar korang semua? Aku harap korang semua sehat walafiat. So, hari ni Sabtu, 25 hari bulan 1 2020. Pejam celik dah 25 hari dah. Sekejap je masa berlalu. Lepas tu masuk bulan 2. Tinggallah lagi 11 bulan untuk 2020. So guys, hari ni aku nak pergi ke Melawati. Hari ni ada pelancaran pembukaan kedai N Shop, iaitu kedai N Seek yang baru. Dia berbeza dengan N Store. N Store ni lebih besar, N Shop ni dia kecil sikit. By the way, congratulations to Jimmy atas pembukaan kedai yang terbaru. So guys, cuaca hari ni cantik, alhamdulillah. Tak hujan, maybe petang nanti hujan kot sebab nampak berawan. Korang tengok. Jalan tak jam, best, memang chill. Dengar kata ada flavor baru yang akan dirilis juga hari ni sempena pelancaran kedai tu nanti. Jom kita check sama-sama. Aku baru sampai Melawati. Bagus budak-budak ni jual apa, jeruk mangga dekat tepi jalan. Time traffic light merah, diorang jual pergi kat kereta-kereta. Bagus usaha. So aku tak pasti kat mana lokasi kedai dia. Tak apa, kita check. Aku rasa dekat area sini ni, Melawati ni. Assalamualaikum. Bang, sihat bang eh? Sihat, alhamdulillah. Sihat, Odin? Masuk YouTube eh? Yes. Masuk YouTube eh? Masuk YouTube. Bang, sihat bang eh? Sihat, alhamdulillah. Hang? Eik? Bang. Kongsi pacai? Bro? Tak boleh kampung bang. Baru balik. Sekejap, jumpa Jimmy tak? Congratulations. Thank you for coming, Jay. Thanks for baru rasmi tadi eh? Baru rasmi tadi, alhamdulillah. Aku nak datang tapi tak sempat. Kita faham, Jay busy. So anyway, Jay, apa pun dah sampai. Thanks for coming. Okay, congratulations again. Come. Alright, aku nak check sekejap. Okay. Assalamualaikum. So guys, inilah dia. Ampau Kit. Korang tengok dia punya logo tu. Alamak. Timbul. Nice. So, ini pembelian kalau hari ni. Besok last. Besok hari, maksudnya 26. 26 hari bulan. Kalau korang tengok video ni 26 hari bulan, itu last day dia. Harga RM99. Lepas tu harga dia RM119. Lawa motor 1199 guys. Super Gelera. Motor acan baru. Baden dah biasa dah. Wah, dah boleh angkat satu baden. Gila dia kereta aku buruk gabuk. Ya, Najan? Balik Kelang. Balik Kelang lah. Kau tidur berapa jam? 4 jam lah. Lagat eh? Balik Kelang. Superman. Tengok guys, meter V4 lawa tu. Thank you.
So guys, sekarang pukul 5:30. Aku dah settle dekat mana ni, Melawati. Panas-panas. So sekarang ni nak balik. Maybe bawa budak-budak pergi taman lah kot. So guys, kat tangan aku ada NSYNC baru. Ampau kit, tunggu unboxing punya video. Tadi masa dekat event, aku tak boleh nak record banyak sangat sebab lagu diorang pasang kuat. So aku takut kena copyright. Tapi ada jugalah aku record-record tadi sikit. Harap-harap tak kena copyright. Okay guys, jom. So guys, aku dah sampai rumah. Sekarang nak check Malik dengan Sami apa diorang buat. Sama macam vlog semalam pula kan. Sebab aku balik rumah tadi. Sampai kat rumah aku tanya kat bini aku. Bini aku cakap diorang kat bawah tengah main kereta kontrol. What? My battery finish and my... Wait. And my phone. Let me. Look at this keys. Oh my god. Yeah. Jordan guys. Lama gila tak pakai. My battery finish and my first wing mirror lost and my spoiler lost. Oh my god. Accident? Yes. It's okay. Hi Malik. Battery finish. Mana Malik kah? Tu. Oh, battery finish also? Ha? Flash. Papa, tomorrow can you come with us? Of course. You are with me and Shah is with Malik. Okay. We are going to play race. Okay. Tomorrow we go to Oma house. We bring this, okay? Okay. Fahim Ilham also will come tomorrow. Malik, jom. So guys, aku nak tengok dorang main remote control. Sekali bateri dah habis. So besok plannya nak pergi rumah mak aku kat sebenarnya ziarah mak aku lah dengan ayah aku. So guys, itu saja vlog untuk hari ni. Kita jumpa di next video in Oma house dengan Asika. Pada korang yang belum subscribe channel Sami, boleh subscribe channel Sami. Lagi sikit je nak cecah 500 subscriber. Wow. Congratulations Samir. Woo! Alright. Bye. Cepat balik. 1, 2, 3. Wow, so strong anak papa. Kuatlah dia. Panjat pula. Puyo. Be careful. Power. So strong. Okay dah, jom balik mandi. Apa? Balik rumah mandi, jom. Yo guys, seperti biasa bila ada vlog yang baru, kita akan mencari pemenang untuk vlog sebelumnya. Vlog 09 agak sedih sikit. Thank you lah kepada yang tengok 2-3 kali tu. Okay, so seperti yang aku cakap, untuk vlog 09, siapa komen first, dia lah pemenang dia. So jom kita tengok pemenang dia yang pertama. So guys, pemenang dia adalah Dragon Genial. So email saya seperti email yang tertera dengan tajuk yang tertera. Congratulations again to Dragon Genial. So pada yang lain, drop komen untuk vlog 10 ni. Kita akan menggunakan random picker untuk pilih pemenang dia. See you next video. Bye.